Tengok macam ada orang pun. Later. Yeah boy. Yeah boy. Ini serai ni boy. Ni sampai mana ni? Sampai pakai cina lah. Cuma tidur guys. Cuma tidur le. Sentosa.
Sama. Ha. Okey, lagi lucu kan. Okey. Alhamdulillah. Record. Alhamdulillah. Woo. Woohoo. Kau ngam kan? Ha. Kau kan sedut. Huh, Alhamdulillah. Ha. Okay, kasi release. Ujang sungai kita. Okay. Okay. Nah, mau okay tak kena. Suat tangan tengok, penumbuk besar mana? Suat penumbuk tengok. Allah, penumbuk. Kepala dia besar lagi. Okay, kasi release. Tak apa lah. Okay, tulis. Okay, thank you. Hai. Dia rasa hatiku mantap.